Hai, Assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Kali ni saya nak masak terung belada lagi. Rasa lama dah tak makan terung belada. Makan dengan nasi putih yang panas-panas memang sedap. Okey korang, jom tonton cara saya membuatnya. Okey, ni antara bahan yang saya gunakan. Ada terung, ada cili merah besar, ada cili padi, ada bawang putih, bawang merah dan belacan. Okey, biasanya sebelum ni kalau masak terung belada, saya akan blend ke semua bahan ni, barulah ditumis atas dapur. Tapi kali ni saya nak goreng dulu sekejap cili, bawang ni, biar dia layu, barulah dikisar dan barulah ditumis. Potong kecil-kecil dulu supaya dia tak meletup sangat bila digoreng nanti. Lepas tu masukkan minyak, panaskan minyak, tumis tu sekejap bahan ni sehingga dia layu. Kalau ada tomato lagi sedap, sebab saya tak ada tomato, so saya guna bahan apa yang ada saja. Okey, bila dah nampak layu tu, bolehlah masukkan ke dalam chopper. Saya gunakan chopper, masukkan sekali dengan minyak-minyak dia pun tak apa. Kisar sehingga dia separa hancur, tak perlu lumak sangat. Kalau tak nak masukkan minyak, boleh letakkan air sedikit. Lepas tu, kisar sekejap. Jangan bagi hancur lah. Okey, ni hasil bahan yang telah siap dikisar. Kemudian, sebelum saya nak tumis balik sambal tu, saya akan goreng dulu terung ni. Terung ni saya akan potong secara menyerong. Goreng sekejap terung ni sehingga dia nampak layu. Bila dah siap, boleh angkat dan ketepikan dulu. Okey, sambal belada tadi bolehlah tumis balik di atas dapur. Tumis kejap sehingga dia masak. Rasa tu kena kontrol lah, takut terlebih masin. Sebab belacan tadi dah masin. So saya tambahkan sedikit Maggi cukup rasa dan gula je. Teruskan kacau. Bila nampak sambal tu dah masak, bolehlah masukkan terung. Kacau sehingga rata. Okey, siap terung belada saya. Bolehlah dihidang, makan dengan nasi putih yang panas-panas. Memang sedap. Terung belada ni dia kena pedas-pedas, dia kena ada rasa belacan sikit, barulah sedap. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ni. Thank you korang for watching. Bye. Jumpa lagi.